我姓石，无论何时与你相识我都值。我姓石，执笔写词犹如骏马在奔驰。Farah, kenapa you balik macam nak berlumba ni? Hello guys, hari ini OT ya. Okey, hari ini semua. Hello Datuk Seri. Apa khabar? Apa? Malam ni 50 investor pukul 9 malam. Okey Datuk. Malam ni saya akan uruskan. Wah, 50 investor. Okey, aku call 3 staff aku yang kuat pemula. Hello boss. Hello Mel, Farah. Yeah boss. Malam ni ada 50 investor nak datang. Korang semua kena OT, boleh tak? OT boss. Ya, yeah, OT. Boleh tak malam ni? Mel, Farah. Mel, ayah freeze pula. La la ilaha illallah. Syafiq. Syafiq. Semua pekerja aku ular. Tiga-tiga ular.